Allah Mestilah Allah Sebab diri kita ini sepenuhnya adalah milik Allah subhanahu wa ta'ala Jadi suami ini hanyalah cabang yang membantu kita untuk masuk ke dalam syurga Jadi kalau cabang ini, jambatan ini rosak Boleh guna tak jambatan ini? Tak boleh, kena perbetulkan dulu Kalau tak takut-takut Konon nak guna jambatan masuk syurga jatuh masuk neraka. Jadi betulkan jambatan kita. Baik itu soalan yang pertama. Cantik untuk siapa? Jadi kalau memang kita cantik untuk Allah dan suami kita, ruang lingkup dia adalah di rumah. Jadi jelas. Tak ada masalah. Pakailah sampai mabuk pun wangi-wangian itu Selama mana suami kita, anak-anak kita suka. Tetapi kalau kita keluar daripada rumah, kita memakai bau-bauan sehingga mabuk orang sekeliling lah pula. Mabuk, mabuk pening ke? Atau mabuk asmara ke? Mabuk rindu ke? Mabuk asrama ke? Ha, tak kisahlah yang mana. Yang inilah yang dicela oleh Islam. Jadi cantik tadi yang pertama Kalau cantik dalam Harus Malah wajib kalau suami kita suka Sebab jambatan kita betul kan Jadi nak polish lagi jambatan tu Untuk bagus lagi jambatan tu Kita patut pada dia Jadi patuh dia kata Kita pakai wangi Kita pun guna lah minyak wangi di rumah dia Sebab apa? Sebab dia ada unsur-unsur terapi Tadi kan Puan Mario? Ya yeah. Baik, unsur yang kedua wanita yang memakai minyak wangi ini atas dasar cantik. Kita kena lihat pula sumber sumber wangian itu tadi. Jadi seandainya sumber wangian itu malah an tersebut boleh memudaratkan kita. Hanya kerana cantik saja tidak mengharuskan kita untuk memakai wangi wangian. Ya? Yeah? Jadi kalau contoh elecik kita pakai, kemudian kita masuk hospital. Jadi wangian itu tadi telah memudaratkan kita. Nak pakai juga sebab cantik. Lupakanlah hasrat tersebut. Ini kerana ia memudaratkan kita. Kerana apa? Istilah dia, kita kena tahu La benda itu tidak memudaratkan Sekiranya memudaratkan, kita takut yang satu lagi kita sampai Wala birara, dan jangan pula kita memudaratkan Takut kita dah memudarat, kita pula memudaratkan orang lain Baik, untuk yang ketiga Wanita yang memakai bau-bauan ini kerana cantik Saya sebut dah yang pertama tadi Cantik untuk dalam rumah untuk suami dan anak-anak. Masya-Allah, ahlan wasahlan wa sahlan wa wajannat. Silakan ya. Kedua, pakai cantik tapi mudarat kena lupakan. Yang ketiga, pakai bukan kerana nak dipandang cantik oleh ahli keluarga, tapi nak dipandang cantik oleh orang yang bukan mah. tadi boleh diklasifikasikan sebagai wanita zina. Seterusnya kalau kita lihat balik, wanita yang cantik ni adalah wanita yang tahu harga dan nilai diri. Sebab bila kita keluar, apa yang boleh kita paparkan? Aurat muka dan tapak tangan. Tapak tangan tu package eh? Ya, depan, Kami ni tak adalah pula sibuk dan pula kita nak tutup dan sebagainya tak apalah kalau dah mampu tu kesalahannya ya baik wang tu biasanya kita palitkan di mana di hidung kah di mata kah di pipi kah okay. jadi sebab itu benda yang boleh kita pamirkan pada orang lain yang bukan mahram adalah muka dan tangan jadi palitan wangian itu janganlah sehingga menenggelamkan peranan muka dan juga tangan. Tak nampak muka lagi, bau dah kesan. Muka dah tak nampak, bau tinggal. Ha, macam tu lah bentuknya. Ya? Jadi insyaAllah mudah-mudahan dia boleh menjadi pencerahan dan panduan pembinaan hidup kita seterusnya. Ada soalan lain? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ustazah Saya pun mengajar Zairah Binti Bujang Dia ya. ya. uh, Saya ingin uh, satu soalan mm -hmm. Setelah setelah wanita yeah. Mereka mempunyai bau, -bau badan mm. Adakah mereka dibenarkan uh, Menggunakan minyak wangi mm. Itu uh, pencerahan itu Baik Masih. Bau badan dan bau minyak wangi Mana satu pilihan kita Bau badan <laughs> Saya nak pilih yang mana pula Baik Sebelum saya jawab tu Saya nak bagi uh, Satu perkongsian Di mana saya ada baca satu kajian Kajian ini dia letak perfume Minyak wangi Kajian sains lah Kajian barat Minyak wangi ni Dia campur dengan bau Peluh lelaki Ha, satu lagi wangian Dia letak wangian hanya Untuk wangian herba Daripada bunga-bunga kemudian dipanggil beberapa orang masuk dalam mak black black ya eh, makmal makmal tu jadi, dia sofi okay, ini wangian yang satu wangian yang dua yang satu tu yang campur jadi yang mana satu yang dia suka masya Allah ramai yang pilih wangian yang yang pertama yang ada campur bawang lelaki ha, jadi apa mesej yang saya nak sebut Mesej dia kalau wangian itu campur dengan bau keluar wanita lebih banyak tarikan. Nah, sebab itulah Rasulullah SAW sabda, wanita itu wanita zina kalau dia dah campur dah wangi itu pada badan dia kan. Sebab memang ada ada kesan sampingan untuk menarik perhatian orang lain. Tapi hal ini adalah berkaitan dengan bau badan yang mungkin tidak selesa. Ya, bau yang bau peluh yang tak payahlah kita nak describe belum bau lagi tak pernah rasanya kan sekarang ni ha, ha, nampak pernah ter ter ter, ter tertusuk, ya di uh, dalam hidung kita ni boleh terbau lah kan? baik dalam Islam satu hadis Aisyah Aisyah ada menywayakan bahawa seorang wanita merujuk kepada umum umum kita ini ya Aisyah perempuan merujuk Aisyah ni adalah perempuan yang sangat cantik. Tanyakan kepada Aisyah, wahai Aisyah, bolehkah kiranya aku mencukur bulu di wajahku? Demi kerana suamiku dan kerana bulu di wajahku itu jelek sangat. Jelek tu nampak buruk. Mungkin kemudian tu dengan gorila lebih kurang. Ataupun ada paparan-paparan uh, seperti Hitler sawi, dan janggut sebagai contoh. Ya. Eh? Jadi dia rujuk pada Aisyah. Kemudian apa kata Aisyah? Aisyah ini ladrohi kita eh? Kita punya reference. Sangat pakar-pakar ilmu. Eh? Aisyah kata, hapuskanlah kejelekan daripada diri. Jadi bau badan wanita itu tadi adalah sebahagian daripada kejelekan. Kita ambil yang bau yang negatif lah bau yang campur tu ah itu yang kita mandi tu apa ke hari campur dengan wangi lagi dia naiklah yang ini yang bau maksud dia mesti uh, pun maksudkan yang tak baik kan bau dia okey jadi untuk itu kita boleh pilih kalau bau wangi duduk di rumah kalau keluar ada wangi-wangi yang tidak ber ber berbau contohnya tawas contohnya apa lagi yang boleh merawat bau hapa daripada tubuh kita. Dan dalam Islam, kecantikan itu ada dasar dan asasnya. Dasar dan asas dalam kecantikan Islam adalah kebersihan. al apa Fatu Minal Iman. Yang membina iman itu bukan wangian tadi, tapi adalah kebersihan. Jadi kebersihan bukan sahaja kebersihan mandi, bersabun-sabun lagi. Tapi kebersihan juga termasuk pada pemakanan yang kita ambil. Yang boleh menyebabkan bau-bauan yang tidak enak daripada tumpuk kita. Orang yang sakit sebagai contoh. Dia boleh keluarkan aura-aura yang bau yang kurang enak juga kan. Ya? Kalau kita sudah menunduk dunia bau-bau yang keluar. Jadi oleh itu kita berusaha lah untuk mengekalkan kebersihan. Karena kebersihan adalah asas dalam Islam kecantikan. Ya. Tapi ada soalan lagi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Haji Abdul Rahim. Ya, silakan. Kepada Ini menanyakan soalan dari ustazah. Apakah hukumnya shampo yang kita pakai untuk menghidupkan orang tajam? Apakah berdosa sedangkan tujuan kita memakai untuk kebersihan dan... Hmm. Oh, betul-betul oh, kena. Betul. Eh? <laughs> kita tepuk kebersihan dah. Pakai shampo pula? Itu macam mana? Orang lelaki boleh Bang. Baik. Bila kita pakai tu, atas dasar memang kita pakai untuk kebersihan. Biasalah kalau kita basuh rambut tu, mula-mula nak hilangkan minyak dulu kan? pakai shampoo tu tak ada pun bui, bui bui kita basuh lagi kali kedua jelas letak lagi shampoo baru nak bui-bui wah no lah kita kan sedaknya. lepas tu hampir saja terus nak pergi pasar pergi pasar orang yang dekat pasar tu ramai lelaki lah pula kilu lah pula tu jadi macam mana kah keadaan dan situasi dia? Contohnya contoh perempuan sekiranya memang daripada awal kita menggunakan shampoo tersebut tidak ada langsung niat kita untuk Lihat jidu, rihaha untuk supaya kita menyebarkan bau supaya orang itu bau kan jadi kita tak adalah uh, bergeling kepala kita sampai orang tu pun orang bau dan sebab kan nah, jadi memang bukan niat kita langsung jadi yang itu dikirakan harus tapi kalau ada sekelumit niat semasa kita letak shampoo kita beri shampoo ni wangi lah kita keluar nanti biar orang bau lah confirm boleh jadi wanita zinah kita sambung lagi perbincangan kita selepas ini.